السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين. wasiqana tawfiq al-salihin Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idha shi'da sahla Insyaallah kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang mana kitab Bulughul Maram adalah suatu kitab yang membincangkan tentang hadis-hadis Rasulullah yang berkait dengan hukum-hakam yang disusung oleh al-Imam al-Hafiz ابن حجر العسقلاني رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين كتا حديث فأغتوه لابان فلودو وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة سورة الجمعة والمنافقين رواه مسلم لقد عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat Jumaatnya membaca surah Al-Jumuah dan surah Al-Munafiqun. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi dalam bab yang membincangkan tentang hadis-hadis yang berkait dengan salat Jumaat. Ah. Yang mana dalam hadis ni Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma dia menceritakan kepada kita tentang surah yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sembahyang Jumaat ah beliau. Yang mana dalam hadis ni kata Abdullah bin Abbas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca dua surah ini pada sembahyang Jumaat. Ah. Yang pertamanya adalah surah Al-Jumuah, yang keduanya adalah surah Al-Munafiqun. Surah Al-Jumuah selam semuka setengah surah Al-Munafiqun juga semuka setengah ha jadi lebih kurang dalam selas setengah nabi sallallahu alaihi wasallam baca muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya wa lahu 'anil nu'man ibn bashirin radiyallahu 'anhuma kana yaqra'u fil, -fil 'idain wa fil jum'ati bisabbihisma rabbikal a'la Wahal hal hadithul ghashiyah Menurut riwayat Imam Muslim daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma anhuma kerana Nu'man adalah sahabat ayah dia Bashir juga sahabat mak dia juga sahabat katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam solat dua hari raya hari raya puasa dan hari raya haji dan solat jumaatnya membaca subbihis rabbikal a'la surah Al-A'la pada rakaat yang pertama dan hal ataka hadisul ghasyah iaitu surah Al-Ghasyah pada rakaat yang kedua. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya daripada Nu'man bin Bashir yang mana kata Nu'man Rasulullah dalam sembahyang hari raya sama ada hari raya haji ataupun hari raya puasa begitu juga sembahyang Jumaat beliau Rasulullah membaca surah Sabihis Marabbikal A'la dan hal ata ke hadithul ghasyah. Ini untuk imam lah. <tuh> Jadi sebab itulah kata ulama yang paling afdal bagi imam di dalam sembahyang Jumaat rakaat yang pertama dia baca surah al Jumaat rakaat yang kedua dia baca surah al munafiqun ataupun rakaat yang pertama baca subbihisma rabbikal a'la Rakaat yang kedua dibaca hal ataka hadithul ghasyiyah. Hak ni hak yang paling afdal. Kerana benda? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering membaca empat surah ini di dalam sembahyang Jumaat. Rasul sering membaca surah ni. <tuh> Jadi apabila Rasulullah sering membaca maka lebih afdal lah kepada imam membaca surah ni. Walau bagaimanapun kalau imam tidak membaca surah ni, bahkan dia tukar kepada surah lain tidak menjadi masalah. Asal kata membaca ayat al-Quran setelah daripada Fatihah maka sudah dapat dah hasil membaca al-Quran setelah daripada Fatihah. Cuma hak yang paling afdal adalah kita buat sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya. Wa <tuh> an <tuh> Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qol Sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Eid ثم رخص في الجمعة، فقال من شاء أن يصلي فليصلي. رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه بنخزيمة. maksudnya, dari pada زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه. katanya, Nabi صلى الله عليه وسلم sembahyang sholat hari raya, kemudian memberikan keringanan pada solat Jumaatnya. untuk itu baginda bersabda. Barang siapa yang ingin salat Jumaat juga dia boleh melakukannya. Hadis ini diriwayat oleh lima orang ulama hadis melengkang Imam Tirmizi dan hadis ini dinilai sahih oleh Imam Ibn Hibban. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Zaid bin Arqam menceritakan cuma yang pertama sekali sebelum daripada kita hurai hadis ni, hadis ni ulama berbeza pandangan adakah sahih ataupun tidak. Sebahagian daripada ulama menilai hadis ini sebagai hadis dhaif. Antaranya Imam Ibn Hazmin Al-Zahiri dia mengatakan hadis yang berkait kelonggorang meninggalkan Jumaat bagi orang hak yang telah hadir sembahyang hari raya apabila hari raya jatuh pada hari Jumaat, semua hadis yang berkait dengan perkara tersebut adalah tidak sahih. Okey itu pandangan Imam Ibn Hazmin Al-Zahiri. Namun sebahagian daripada ulama yang lain berpandangan bahawasanya hadis ini adalah hadis yang boleh diterima melihat kepada penyokong-penyokongnya melihat kepada penguat-penguatnya hadis ini boleh diterima okey dan antara ulama hadis yang menilai sahih hadis ini adalah Imam Ibn Khuzaimah jadi dalam hadis ini Zaid bin Arqam menceritakan bahawasanya pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam hari raya jatuh pada hari Jumaat jadi apabila hari raya jatuh pada hari Jumaat Maka bermakna dua kali kita berkumpul dalam melakukan ibadat. Dua kali kita berkumpul dalam melakukan ibadat. Kalau dalam adat tu banyak eh. kumpul pas rumah orang tu, rumah orang ni, pas rumah orang ni, orang ni. Ha, tu tak kira bab ibadat, bab adat. Ni kita nak cerita bab ibadat. Dua kali kita berkumpul dalam ibadat. Yang pertamanya berkumpul untuk menunaikan salat hari raya. Yang keduanya berkumpul untuk menunaikan salat Jumaat. Cuma dalam hadis ni, Zaid bin Arqam menceritakan bahawasanya Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan sembahyang hari raya bersama dengan para sahabat yang tinggal sekitar masjid dan hak yang tinggal jauh daripada masjid, lepas daripada itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi kelonggaran untuk sembahyang Jumaat. Kata Rasul, siapa hendak sembahyang Jumaat, silakan. Maksudnya orang hak yang tak mau sembahyang Jumaat pun dah apa, hak nak sembahyang Jumaat pun tak ada masalah dah. Maka hadis ini menjadi hujah ataupun dalil kepada mazhab Hambali yang berpandangan bahawasanya apabila seorang tu telah hadir sembahyang hari raya maka gugur kewajipan hadir sembahyang Jumaat. Gugur kewajipan hadir. Bukan bukan kata tak kena sembahyang langsung. Gugur kewajipan hadir sembahyang Jumaat. Bahkan apa yang diwajibkan kepada dia ketika itu adalah untuk datang Jumaat ataupun sembahyang Zuhur. Bagi orang hak yang hadir sembahyang hari raya. Ini pandangan siapa? Pandangan mazhab Al-Hambali. Namun majoriti ulama fiqh mazhab Imam Syafi'i, mazhab Maliki, mazhab Hanafi mengatakan tidak gugur sama sekali kewajipan hadir sembahyang Jumaat. Okey, dalam masalah ni, ni di antara masalah yang penting juga. InsyaAllah kita akan bincang panjang sikitlah lah masalah ni. Masalah ni kita kena buat perbincangan panjang sikit. <coughs> Yang mana apabila hari raya jatuh pada hari Jumaat. Hari raya jatuh pada hari Jumaat. Maka yang pertama sekali ada golongan yang hadir sembahyang sunat hari raya. Ada golongan yang tidak hadir sembahyang sunat hari raya. Okey, sembahyang hari raya, sembahyang sunat hari raya ulama sebenarnya berbeza pandangan. Mazhab Imam Syafi'i dengan mazhab Maliki berpandangan bahawasanya sembahyang sunat hari raya adalah sunnah muakkadah bukan wajib. Kalau orang tidak datang sekalipun tetap tidak berdosa namun dia telah meninggal perkara hak yang dilakukan oleh Rasulullah, perkara sunat. Dia telah meninggal suatu kebaikan yang besar lah kalau kita cakap kau tidak buat kebaikan yang besar. Tapi tidaklah sampai kepada haram kerana bukanlah wajib hukum dia adalah sunnah. Manakala mazhab Hanafi berpandangan bahawasanya sembahyang sunat hari raya hukum dia adalah wajib orang yang berkemampuan kalau dia apabila cukup syarat-syarat dia berkemampuan untuk datang tiba-tiba tidak datang maka berdosa mengikut mazhab Hanafi. Manakala mazhab Hambali sembahyang haji hukum dia adalah fardu kifayah. Fardu kifayah kalau ada sekelompok yang telah buat mendirikan maka tidak wajib kepada kelompok yang yang lain. Bukan wajib tapi bukan wajib semua sekali. Okey. Tu hukum menghadiri sembahyang sunat haji. Okey. Andai kata Hari raya jatuh pada hari Jumaat. Maka di sana ada dua golongan. Golongan yang pertama orang, orang yang hadir sembahyang sunat Jumaat bersama dengan imam. Yang keduanya orang, -orang yang tidak hadir sembahyang sunat Jumaat. Orang, orang yang tidak hadir sembahyang sunat Jumaat sepakat ulama mengatakan mesti kena hadir sembahyang Jumaat. Orang silap-silap. Mula-mula sekali lagi sunat Jumaat pula. Gini, Uh, sekarang ni Hari Raya jatuh pada hari Jumaat. Tak sedar benda yang cakap saat ni tu. <laughs> hari Raya jatuh pada hari Jumaat. Jadi ada orang hadir sembahyang sunat Hari Raya. Haa gitu baru betul. Ada orang hadir sembahyang sunat Hari Raya bersama dengan Imam. Dan ada golongan yang kedua yang tidak hadir sembahyang sunat Hari Raya. Hukum sembahyang sunat hari raya kita kabur dah tadi kalau mengikut mazhab Syafi'i, mazhab Maliki hukum dia adalah sunnah. Manakala mazhab Hanafi hukum dia adalah wajib, mazhab Hambali hukum dia adalah fardu kifayah. Jadi sekarang ni hari raya jatuh pada hari Jumaat, maka sunat sunat hari raya pada hari tu ada orang hak yang hadir, ada orang yang tidak hadir. Kalau orang hak yang tidak hadir sembahyang sunat hari raya, Maka sepakat ulama mengatakan wajib dia kena hadir sembahyang Jumaat. Okey, boleh, boleh faham. Sepakat ulama mengatakan dia kena hadir sembahyang Jumaat. Okey, hak tu tak ada perselisihan. Mesti dia kena hadir sembahyang Jumaat. Hak yang berlaku perselisihan adalah orang yang telah hadir sembahyang sunat hari raya. Di mari dah masjid, di mari dah sembahyang sunat hari raya bersama dengan imam. Adakah kena mari pula sekali lagi sembahyang fardu Jumaat? sembahyang jumaat kena mari pula sekali lagi ke dak ah sini berlaku khilaf berlaku khilaf adakah gugur kewajipan hadir sembahyang jumaat bagi orang, orang yang telah hadir sembahyang hari raya bersama imam ataupun tidak mazhab hanbali mengatakan kalau orang tu hadidah sembahyang hari raya bersama dengan imam maka gugur kewajipan hadir sembahyang jumaat bagi dia berdasarkan kepada hadis ini okey jelaskan tetapi tetap dia kena buat sembahyang zuhur. Bukan duduk rumah saja tak, bukan. Mazhab Hambali sekalipun suruh dia buat sembahyang zuhur. Ha, gugur kewajipan hadir saja, tapi sembahyang tetap kena sembahyang. Dan sembahyang dia sembahyang zuhur di rumah. Manakala majoriti ulama mengatakan tak. Walaupun dia hadir sembahyang sunat hari raya tetap wajib dia kena buat Jumaat. Ah. Cuma mazhab Imam Syafi'i dia membuat perbezaan di antara orang hak yang duduk sekitar masjid dengan orang hak yang duduk jauh daripada masjid orang hak yang duduk jauh di sekitar masjid hak tu tidak gugur kewajipan hadir jumaat manakala orang hak yang duduk jauh daripada masjid gugur kewajipan hadir jumaat okey itu mazhab imam syafi'i mazhab hanafi mazhab maliki tak kira mun duduk dekat dengan masjid ke duduk jauh dengan masjid ke tak kira tetap mun kena buat jumaat okey jelah Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dalam hadis ni hak yang Rasulullah kata dalam hadis ni Rasulullah memberi rukhsah, memberi kelonggaran, memberi keizinan untuk hadir Jumaat bagi orang hak yang telah sembahyang hari raya, kita nak orang lagu mana? Okey, gini. Sebenarnya hadis yang berkait dengan permasalahan ni ada beberapa hadis. Antaranya hadis yang diriwayat oleh uh, Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta yang mana Abu Ubaid menceritakan bahawasanya dia telah hadir sembahyang sunat hari raya bersama dengan Sayyidina Uthman. Lepas daripada selesai sembahyang sunat hari raya, lalu Sayyidina Uthman berkhutbah, maka Sayyidina Uthman berkata innahu qad qadijta ma'akum fi yawmikum hadha 'idan faman ahabba min ahli al-'aliyah an yantadhira al-jum'ah falyantadhirha wa man ahabba an yarji' faqad adhin tlahu faqad maksudnya setelah daripada ataupun ketika dia berkhutbah kata sayyidina Uthman, sesungguhnya telah berhimpun pada hari ini dua hari raya yang pertamanya hari raya yang keduanya hari Jumaat. Sesiapa so, yang di kalangan orang-orang pendalaman ingin menanti Jumaat, hendaklah dia menanti. Dan siapa yang hendak balik tanpa menunaikan Jumaat, maka aku telah izinkan baginya. Jadi Sayyidina Osman ketika berlaku sembah hari raya pada hari Jumaat, dia kabar lagu mana? Dia kabar bagi Ahlul Aliyah. Aliyah ada satu tempat di sekitar Madinah tu je. Dia lebih kurang daripada Masjid Rasulullah kepada Al-Awali ataupun Aliyah, lebih kurang dalam Pak batu lebih kurang dalam 6 km 5 km ke 6 km Itu ha, tu di antara kampung tersebut dengan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam 6 km ni bukan dekat 6 km ni nisbah kepada uh, zaman dulu tu kira jauh lah sebab zaman dulu tidak sama dengan zaman kita ni sebab kenderaan dia naik keldai naik uh, kuda uh, kuda tak apa laju sikit naik unta unta laju lagu mana sangat hak uh, yang susah sikit jalan kaki 6 kilometer jalan kaki lepas tu nak balik pula lepas tu nak mari pula maka Sayyidina Uthman memberi izin kepada Ahlul Aliyah orang, orang yang duduk pendalaman sikit untuk tidak hadir sembahyang Jumaat maka <coughs> Mazat Imam Syafi'i dia melihat kepada hadis Uthman ni dia cuba gabungkan dengan hadis hak yang Nu'man bin Bashir kabo saat itu bahawasanya hak yang diberi kelonggaran adalah orang hak yang jauh daripada masjid. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sembahyang Jumaat bersama dengan sahabat dia. Hadis ada di sana ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Nu'man bin Bashir ketika Nu'man bin Bashir menceritakan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surah Subbihisma rabbikal a'la pada rakaat yang pertama dan hal ataka hadisul pada rakaat yang kedua sembahyang Jumaat dengan sembahyang hari raya lalu kata Nu'man bin Bashir radhiyallahu taala anhumah bahawasanya apabila berhimpung sembahyang hari raya pada hari Jumaat maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap membaca dua surah tersebut pada sembahyang Jumaat dan sembahyang sunat hari raya. Jadi bermakna Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan sembahyang hari raya. Walaupun Rasul memberi kelonggaran kepada sebahagian daripada sahabat untuk tidak hadir sembahyang uh, sekali lagi ya, sekali lagi. Tukar semua sembahyang hari raya dengan sembahyang jumaat. Sekali lagi. Begini. Buat kesimpulan uh, reka sikit lah. Jadi sekarang ni, ada beberapa hadis yang mencerita tentang berlakunya sembahyang ataupun berlakunya hari raya pada hari jumaat. Yang mana dalam kalau kita gabung ke semua hadis, ternyata kita dapati bahawasanya ada hadis yang Rasulullah memberi kelonggaran kepada sahabat untuk tidak hadir sembahyang jumaat bagi sahabat yang telah hadir sembahyang raya. Itu yang pertama. Yang keduanya, ada hadis yang menyatakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika memberi kelonggaran kepada sebahagian sahabat yang telah hadir sembahyang sunat raya untuk tidak hadir sembahyang jemaah, kata rasul wa inna mujammi'un, kami akan melakukan jumaat. Yang kedua. Yang ketiga, ada hadis yang diriwayat oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta' yang disebut oleh Imam Abu Ubaid daripada Sayyidina Uthman bahawa berlaku di zaman Sayyidina Uthman bahawasanya hari Jumaat ataupun hari raya jatuh pada hari Jumaat yang mana Sayyidina Uthman memberi keizinan kepada makmum-makmum hak -makmum yang hadir sembahyang sunat hari raya untuk tidak hadir sembahyang Jumaat hanya makmum yang tertentu sahaja iaitu ahlul aliyah orang hak yang duduk pendalaman jadi orang, orang yang berada di sekitar masjid Sayyidina Uthman tidak memberi izin Maka daripada dalil-dalil inilah Mazhab Imam Syafi'i berpandangan bahawasanya Apabila hari Jumaat Ataupun raya jatuh pada hari Jumaat Bagi orang, orang yang telah hadir sembahyang sunat Jumaat Maka kena tengok Dia saat ini tu orang pendalaman ke Ataupun orang, -orang yang duduk sekitar masjid kalau orang hak yang duduk dekat dengan masjid, orang hak yang duduk sekitar masjid, tetap wajib dia kena hadir sembahyang Jumaat. Tidak gugur kewajipan hadir sembahyang Jumaat. Manakala orang hak yang duduk jauh daripada masjid, maka ketika itu gugur hadir sembahyang Jumaat bagi dia. Okey, selesai masalah. Ha? Jadi akan datang, kalau kita dengar ada orang kata, apabila hari Jumaat, hari raya jatuh hari Jumaat, tak wajib dia mari sembahyang Jumaat, okey, kita kena faham. Yang pertama sekali, Masalah ini adalah permasalahan hak yang berlaku perselisihan di kalangan ulama. Pandangan majoriti ulama mengatakan tetap mesti kena hadir Jumaat. Hak yang kata tidak wajib hadir Jumaat adalah mazhab Hambali. Tapi mazhab Hambali mensyaratkan. Mensyaratkan dia. Mensyaratkan yang pertama orang hak yang kata tak mau mari Jumaat saat itu mesti dia kena sembahyang hari raya bersama dengan imam. Kalau hari raya pun tak sembahyang bersama dengan imam, tetap mazhab Hambali mengatakan wajib dia kena hadir sembahyang Jumaat Itu yang pertama. Yang keduanya, mazhab Hambali mengatakan hak yang gugur makmum manakala imam tetap mesti kena datang sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap mengerjakan sembahyang Jumaat walaupun sembahyang Jumaat ataupun gaya jatuh pada hari Jumaat. Baik. Mazhab Hambali hak yang mengatakan gugur hadir kewajipan sembahyang Jumaat bagi orang hak yang telah hadir sembahyang righaya sebenarnya dia tidak melarang. Dia tidak melarang untuk hadir. Dikata gugur saja kalau nak hadir waktu yang lebih baik. Dan bahkan dalam mazhab Hanbali sendiri berpandangan bahawasanya lebih afdal di Kerana di sana ada kaedah fiqh menyebut al-khuruju minal khilafi mustahab. Keluar daripada khilaf adalah digalakkan. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya. Kata dia wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Idza salla ahadukumul fal yusalli ba'daha arma'a rawahu muslim maksudnya daripada abi hurairah radhiyallahu taala anhu katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda apabila seseorang di antara kamu telah solat jumaat hendaklah dia melakukan solat empat rakaat lagi sesudahnya kalau orang tu buat sembahyang fardu jumaat maka hendaklah dia sembahyang empat rakaat selepas daripada jumaat yang mana empat rakaat selepas daripada Jumaat ni dinamakan sembah, sebagai sembahyang sunat rawatib ba'diyah Jumaat. Maksudnya selepas daripada sembahyang Jumaat ada empat rakaat yang dinamakan sebagai sunat rawatib ba'diyah. Rawatib yang dilakukan selepas daripada sembahyang fardu Jumaat. Cuma kalau kita buat dua rakaat dah apa dah boleh dah. Hak yang paling afdal kita buat empat rakaat. Dua rakaat pun sudah memadai sekurang-kurang dua rakaat ah dan hak yang paling afdal adalah empat rakaat ah sunat ba'diyah selepas daripada Jumaat. Ah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berpandukan kepada hadis ini, ulama-ulama fiqh bersepakat mengatakan selepas daripada sembahyang fardu Jumaat ah, ada sembahyang sunat ba'diyah Jumaat. Ah. Berpandukan kepada hadis ini. Tak ada khilaf dalam masalah ini. Hak yang berlaku khilaf adalah sunat rawatib qabliyah Jumaat. Ah. Ha, hak tu ada khilaf. Sunak rawatib qabliyah Jum'ah atau ada khilaf. Maksudnya ada khilaf. Di sana ada sebahagian daripada ulama mengatakan tidak wujudnya sembahyang Sunak qabliyah Jum'ah. Di sana ada pandangan yang kedua mengatakan ada sembahyang Sunak qabliyah Jum'ah. Okey boleh faham kan? Jadi di tempat kita ni, di tempat kita lepas daripada kita bang yang pertama, kita pun bangun sembahyang Sunak dua rakaat. Ah. Sunat apa dia? Sunat sebelum daripada Jumaat. Ah. Okey. Sembayang sunat yang sebelum daripada Jumaat ah tu. Hak yang kita buat sebenarnya berlaku perselisihan di kalangan ulama. Sebahagian daripada ulama kata tak ada sembahyang sunat qabliyah Jumaat. Namun pandangan yang kedua mengatakan ada sembahyang sunat qabliyah Jumaat. Mazhab Imam Syafi'i, mazhab Hanafi berpandangan bahawasanya ada sembahyang sunat qabliyah Jumaat. Jadi sebelum daripada sembahyang fardu Jumaat disunatkan kita sembahyang sunat qabliyah Jumaat. Namun sebahagian daripada ulama yang lain iaitu mazhab Hambali, Begitu juga mazhab Maliki mengatakan tidak sunat ataupun tidak ada sembahyang sunat qabliyah Jumaat. Okey, boleh faham? Jelaskan. Baik. <tuh> kita bincang saat ni hak yang berlaku khilaf adalah sunat qabliyah sebelum Jumaat. Bukan sembahyang sunat sebelum Jumaat. Sembahyang sunat sebelum sembah khutbah Jumaat sepakat ulama mengatakan disyariatkan. Jadi kalau kita mari awal masjid, kita benda hak yang disunatkan kita buat, kita sembahyang. Sembahyang Semayang, hak itu hak yang disyariahkan kita buat. Banyak mana kita nak semayang, ikutlah banyak mana boleh kita semayang. Tak kira lah banyak mana sekalipun boleh kita semayang. Bukan di sana ada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Salman Al-Farisi yang mana hadis tersebut menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki dia mandi pada hari Jumaat, dia bersuci sekadar dia mampu, patu dia pakai minyak rambut, patu dia pakai wangi yang, kemudian dia keluar untuk pergi sembahyang, sampai di masjid dia tidak mem dia tidak uh, dia uh, mem memisahkan di antara dua orang hak yang duduk dalam masjid, kemudian dia sembahyang tumayusalli ma kutibalah, dia sembahyang apa hak yang ditetapkan baginya sembahyang sunat sehingga thumbayung sid. Kemudian apabila imam hadir naik atas khutbah dia diam. Bila tu imam bercakap, dia dengar. Maka ketika itu Allah Subhanahu taala mengampung uh, segala dosanya yang dilakukan olehnya di antara Jumaat ini dan Jumaat yang lain. Maksud seminggu. Allah Subhanahu taala mengampung segala dosanya kalau dibuat perkara tersebut. Jadi dalam hadis tu ada menyatakan bahawa setnya Rasul kabana thumma yusalli ma kutibalah. Ya, kemudian dia sembahyang apa hak yang telah ditetapkan baginya ikut dan sembahyang banyak mana pun. Maka sebab tu dah Ulama sepakat mengatakan boleh sembah yang sunat sebelum daripada Jumaat. Sepakat tak ada khilaf masalah tu. Cuma hak yang khilafnya bukan sembah yang semata-mata sembahyang sunat. Hak yang khilafnya adalah sembah yang sunat qabliyah Jumaat. Hak tu hak yang khilaf. Nak sembah yang sunat banyak mana sebelum Jumaat dipersilakan. Hak tu sepakat mengatakan disyariatkan, dituntut. Cuma hak yang berlaku khilaf adalah sembahyang sunat yang dinamakan qabliyah Jumaat. Ada ke tak? hasil telah berlaku khilaf. Jadi apa yang kita buat leni itu lepas daripada merebang yang pertama pada sembahyang bang yang pertama pada hari Jumaat, lepas tu kita bangun dua sembahyang dua rakaat. Sebenarnya hak yang kita buat saat itu bertepatan dengan pandangan mazhab syafi'i dengan mazhab Hanafi yang berpandangan bahawasanya ada sembahyang sunat qabliyah Jumaat kerana melihat kepada bahawasanya sembahyang sunat Jumaat sembahyang fardu Jumaat disama dengan sembahyang fardu Zuhur sebagaimana sembahyang fardu Zuhur ada sembahyang uh, sunat qabliyah sebelum Zuhur begitu juga sembahyang Jumaat ada sembahyang qabliyah sebelum daripada Jumaat qabih muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya katanya wa anisa ibni yazid anna muawiyah qala lah idza sallaita aljumu'ah فلا تصلها بصلاة حتى حتى فلا تصلها بصلاة حتى تكلم أو تخرج فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج رواه مسلم كتنى دقيقة بن يزيد bahawasanya Muawiyah radhiyallahu taala anhu telah berkata kepadanya apabila kamu solat Jumaat maka jangan menyambungnya dengan solat lain sebelum berbicara atau keluar daripada masjid kerana sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kepada kami agar tidak menyambung solat dengan solat lain sebelum berbicara ataupun keluar. Hadis riwayat Muslim. Muslimin muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ni Muawiyah menyebut bahawasanya apa hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh adalah setelah daripada kita menunaikan sembahyang fardu Jumaat jangan terus kita melakukan sembahyang sunat ba'diyah. Ba Bahkan Mesti kita kena pisahkan di antara sembahyang fardu dengan sembahyang sunat dengan beralih tempat ataupun dengan bercakap. Okey, boleh. Boleh faham. Lepas daripada kita sembahyang fardu Jumaat, sunat kita sembahyang sunat ba'diyah Jumaat. Tapi jangan terus melakukan sembahyang sunat ba'diyah Jumaat melainkan kita beralih tempat, kita keluar daripada tempat, kita pergi sembahyang tempat lain. Kita pisahkan di antara sembahyang fardu dengan sembahyang sunat dengan perbuatan per, ataupun dengan perbuatan kita berpindah daripada satu tempat kepada tempat yang lain ataupun kita bercakap. Hak tu hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh. Maka sahabat telah kata ulama sunat. Hukum ni sunat ah? Eh. Sunat. Lepas daripada kita sembahyang fardu Jumaat, kalau kita nak sembahyang sunat Jumaat, kita pergi beralih tempat lain. Kita beralih tempat lain. Jangan kita sembahyang di tempat kita. Ataupun kalau kita tak mau beralih tempat lain, kita cakap. Tanya kawan kita sebelah ke. Maksudnya kita cakap. Supaya kita memisahkan di antara sembahyang fardu dengan sembahyang sunat. Dengan suatu perbuatan yang lain. Okey, itu maksud daripada hadis ini. Muslimi muslima ini rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sebelum daripada ini pernah kita bincang. Berkenaan dengan yang paling afdal tempat kita sembahyang sunat adalah di rumah. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda afdalus salati salatul mar'i fi baitih ayuhan nas sallu fi buyutikum fa inna afdalus salati salatul mar'i fi baitih wahai manusia hendaklah kamu sembahyang di rumah-rumah kamu kerana sesungguhnya sembahyang yang paling afdal adalah seorang sembahyang di rumah dia illal maktubah melainkan sembahyang fardu paling afdal dilakukan di masjid Cuma kalau kita nak buat sembahyang sunat di masjid sekalipun tak ada masalah bukanlah makruh tak ada masalah cuma kalau nak buat perbandingan afdal kita buat di di rumah. Nak buat di masjid tidak menjadi masalah. Bukanlah kata makruh bukanlah kata tak comel dak bukan. Cuma hak yang lebih comel buat di rumah. Maka lepas daripada kita sembahyang Jumaat sunat kita sembahyang ba'diyah sebanyak 4 rakaat. Baik. Maka sebelum lagi pada kita sembahyang sunat ba'diyah 4 rakaat apa hak yang dituntut kepada kita adalah kita berpindah tempat. Sama ada berpindah tempat saat itu kita balik ke rumah, hak lebih afdal ataupun kita berpindah tempat dalam masjid. Ha, tadi kita sembahyang sini, kita pergi belakang sikit sembahyang sunat ataupun pergi sana, ataupun pergi sana. Dan apa pun jadi dituntut kita buat lagu tu supaya kita membanyakkan tempat sujud. Supaya kita membanyakkan tempat sujud. Kerana setiap tempat hak yang kita sujud akan menjadi saksi kepada kita di hari kiamat nanti. Semakin banyak tempat suju Makin semakin comel Jadi perbanyakkan tempat suju nah, Sebab itulah comel kita beralih semua tempat nah, Supaya banyak tempat suju kita ha, dah Kalau begitu dalam satu semayang Rakan pertama kita suju sini Masuk rakan kedua kita lakuh lapan lakuh Suju sini pula boleh tak gitu. Ada ha, boleh Ada ha, boleh sebab apa dia? Sebab dalam sembahyang kita mesti kena khusyuk. Kita kena tetap anggota kita. Ha, jangan kata boleh pula. Ha, kan nak banyak tempat sujud kan? <laughs> sujud pertama, sini, sujud kedua sini. Siap cuy orang lagi nak tukar tempat, tengah semayang. Ha, tak boleh hak gitu. Boleh. Ha, tu boleh. sebab apa hak yang diperintahkan kepada kita adalah khusyuk hati dan anggota kita dalam semayang. Tetap. Tidak boleh kita gerak situ. Tidak boleh kita gerak sini. Selimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT. Jadi kalau kita tak mau bergerak, berpindah tempat, cara dia adalah dengan kita bercakap dengan percakapan manusia. وعن يعني ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اغتسل ثم اتى الجمعه فصلى ما قدر له ثم انصت حتى يفرغ الامام من خطبته ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى وفضل ثلاثه ايام رواه مسلم مكسوؤن يقول ابي هريره radhiyallahu ta'ala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang mandi lalu mendatangi solat Jumaat dia mandi pagi tu dia mandi hukum mandi Jumaat adalah sunat pernah dah kita cerita sebelum daripada ni hukum mandi Jumaat adalah sunnah muakkadah jadi kalau orang hak yang tak mandi tidaklah berdosa tapi sekurang-kurangnya dia kena ambil wudu hak yang wajib dia kena ambil wudu wudu kena ambil dia kalau nak ambil wuduk nak sembahyang Jumaat pun dia. <laughs> Mesti kena ambil wuduk. Manakala mandi pada hari Jumaat hukum dia adalah disunatkan. Lepas daripada dia mandi, lalu dia mendatangi solat Jumaat. Dia pergi ke masjid untuk mendirikan sembahyang Jumaat. Sapa di masjid, dia sapa awal, lepas tu dia mengerjakan solat sunat yang dianjurkan kepadanya. Banyak mana dia nak buat, dipersilakan. Tidak ada batasan, tidak ada bilangan tertentu boleh diwak banyak mana sekalipun. Yang dinamakan sembahyang, sembahyang sunat mutlak. Kemudian dia mendengar dengan penuh perhatian. Dia tidak bercakap sehingga imam selesai daripada khutbahnya dan salat Jumaat bersama dengan imam. Apabila dia melakukan hal-hal tersebut, nescaya akan diampuni dosa-dosa yang telah dilakukan antara hari itu hingga Jumaat berikutnya. Dan ditambah lagi 3 hari, 10 hari. Allah Subhanahu Wa Taala ampung dosa dia. Tapi dosa yang diampung di sini hanyalah yang melibatkan dosa kecil sahaja. Manakala dosa besar mesti kena bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni menurut pandangan kebanyakan ulama. Penakap kebanyakan ulama berpandangan kebaikan-kebaikan hak -kebaikan yang menghapuskan segala dosa hanya merujuk kepada dosa kecil sahaja. Manakala dosa besar mesti kena bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada sa kiralah banyak mana dosa mata kita, dosa mulut kita, dosa tangan kita, dosa kaki kita, macam-macam dosa yang kita buat siang dan malam apabila kita buat hak yang apa disebut oleh Abu Hurairah sani hak yang rosak kabo sani maka Allah taala ampun belaka dosa kita sedermi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya wa anhu anna <tik> rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakar yaumul jumu'ah fa qala fihi sa'atun la yuwafiqha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli يسال الله عز وجل شيئا الا اعطاه اياه واشار بيده يقللها متفق عليه وفي روايه لمسلم وهي ساعه خفيفه daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membicarakan perihal hari Jumaat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam sabdanya di dalamnya terdapat suatu saat pada hari Jumaat ada suatu saat tidak sekali-kali seorang hamba yang muslim mengerjakan solat di dalamnya dan memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala pasti akan memberinya apa yang dimintanya itu. Seraya berisyarat dengan tangannya menunjukkan bahawa saat itu sebentar, sekejap saja. Menurut riwayat Muslim disebutkan namun saat itu sangat singkat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah yang mana Abu Hurairah menceritakan bahawasanya Rasulullah Khabar di pada hari Jumaat ada satu tempoh masa yang pendek yang singkat yang mana kalau sekiranya hamba tersebut berdoa kepada Allah nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan kurniakan permintaan dia. Maksudnya pada hari Jumaat ada saat ijabah. Pada hari Jumaat ada saat yang Allah Taala perkenankan. Cuma tak tahu bila waktu mana. Ada sebahagian daripada hadis menyebut ketika Tuqhatiq duduk di atas khutbah, di atas mimbar. Ada sebahagian hadis menyebut selepas daripada Asar, sebelum daripada Maghrib, ada beberapa hadis. Jadi pendek kata, secara jelasnya pada hari Jumaat ada satu waktu yang mana Allah Taala mustajab doa hamba. Maka kita kalau ada benda-benda hak -benda yang besar, permasalahan kehidupan ke keluarga ke apa ke, maka kosongkan hari Jumaat tersebut untuk berdoa kepada Allah. Apabila kena saat tersebut Allah Taala perkenang doa kita benda hak yang kita nak Tuhan bagi belaka. Benda hak yang Tuhan kita nak Tuhan bagi belaka. Dan ada guru hamba nama Sheikh al alamah Dr. Sofwan Daudi, hafizahullah subhanahu wa taala, seorang ulama yang berasal daripada negara Syria sekarang ni menetap di Madinah salah seorang tenaga pengajar di Masjid Nabawi disebut kepadaamba bahawa, bahawasanya mengikut ahli Syam mengikut ahli Syam setelah daripada benda ni berulang kali berlaku kepada penduduk Syam bahawasanya saat mustajab adalah selepas daripada Asar pada hari Jumaat jadi penduduk Syam memang kalau dia, dia pada hari Jumaat dia ambil berat sungguhlah lepas daripada Asar kerana ramai ulama hak yang uh, maksudnya mengalami uh, apabila diberdoa selepas daripada doa maka Allah Subhanahu Wa Taala uh, kurniakan kabulkan permintaan dia muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi pendek kata kita mempunyai Allah Taala yang maha berkuasa yang mendengar segala rintihan kita maka apa jua permasalahan kita kita adukan kepada Dia minta dengan Dia maka kita carilah benda sebab-sebab hak sebab yang boleh doa kita mustajab antaranya kita cari waktu waktu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala antara waktu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah pada hari Jumaat pada hari Jumaat yang lebih tepatnya Allah taala lebih mengetahui jadi kita ambil baca start daripada pagi sampai ke petang berdoa ha, dah kita ada masalah besar pun kita ada masalah besar kok kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dak ha, dak jumpa dengan minggu minggu ni minggu depan dak jumpa minggu depan minggu depan أكنتاهم دعاء سموه بليها هكذا رحمة الله الله سبحانه وتعالى كتني وعن أبي بردة عن أبيه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقد الصلاة رواه مسلم كتني ورجه قطني أنه من قول أبي بردة daripada Abi Burdah radhiyallahu taala anhu telah menceritakan dari ayahnya telah mengatakan bahawa dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda saat mustajab itu terletak di antara duduknya imam dalam khutbahnya hingga selesai daripada salat Jumaat hadis riwayat Imam Muslim namun Imam Ad-Darqutni lebih cenderung menilai hadis ini sebagai hadis mauquf maksudnya bukan perkataan Rasulullah tapi perkataan sahabat iaitu Abu Burdah Ha, jadi di sana ada pandangan yang mengatakan bahawasanya ketika itu imam duduk ketika itu imam duduk untuk berkhutbah sehingga selesai sembahyang jumaat tu waktu mustajab doa wa fi hadis Abdullah bin Salam inda Ibnu Majah wa an Wa' wa an Jabir inda Abi Dawud wan Nasa'i annaha ma baina salati al-'asri ila ghurub al syamsi wa qad wa qad ikhtulifa fiha ala akthar min 40 qawla amlaytuha fi syarh al-Bukhari dalam hadis Abdullah bin Salam radhiyallahu taala anhu yang ada pada Sunan Imam Ibn Majah dan hadis Jabir yang ada pada Sunan Abi Dawud dan Sunan An Nasa'i disebutkan saat yang mustajab pada hari Jumaat itu terletak di antara solat asar hingga matahari terbenam. Namun hadis ini masih diperselisihkan oleh lebih daripada 40 pendapat yang semuanya telah saya tulis dalam kitab Sahih Bukhari. Jadi dalam kitab Syarah Sahih Bukhari Imam Ibn Hajar Al-Asqalani mendatangkan 40 pandangan dalam menentukan bilakah yang dikatakan waktu mustajab doa pada hari Jumaat. Masing-masing ada sandaran dia. ada sandaran hak yang kuat dan ada sandaran hak yang lemah. Yang penting adalah pada hari Jumaat kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, patu tempat-tempat hak yang disebut dalam beberapa hadis antaranya ketika Tuk khatib duduk di atas khutbah sehinggalah selesai sembahyang antaranya selepas daripada waktu asar selepas daripada solat solat asar hingga maghrib kita perbanyakkan berdoa di situ agar Allah Subhanahu wa taala perkenankan doa kita. Jadi kita untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Insya-Allah ada manfaatnya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah taala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini. Wallahu subhanahu wa taala a'la wa a'lam. اللهم حققنا باتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا ولاقاربنا ولمن احسن الينا ولمن اوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين